<applause> السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونتوب إليه ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صلي وسلم وبارك على محمد. وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد Amma ba'd. Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian, alhamdulillah syukur kepada Allah kita masuk ke ayat 30, 31 dan 32 dari surah Rum. Bagi mereka memiliki tafsir yang kasir turun buka pada jilid ke-7 ke surah 236. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Faqim wajhaka lid-dini hanifa, fitratallahi allati fatara an 'alayha, la tabdila li khalqillah. Dhalika dinul qayyim walakinna akthara la ya'lamun. Ya Munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salah wa la takunu min al mushrikin min al ladin farqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun sadaqallahu al azim maka hadapkanlah wajahmu dengan lurus kepada Allah SWT iaitu kepada agamanya tetaplah atas fitrah Allah yang telah menciptakan manusia mengikut fitrah itu tidak ada perubahan pada fitrah Allah itulah agama yang lurus tapi kebanyakan manusia tidak mengetahui dengan kembali bertaubat kepadanya dan bertakwalah kepadanya dan dirikan salat dan jangan kamu termasuk orang yang persekutukan Allah SWT iaitu golongan yang mucah belahkan agama mereka dan mereka menjadi beberapa golongan. Setiap golongan itu merasa bangga dengan apa yang ada pada golongan mereka. Lagi berkaitan dengan ayat yang sedang kita bincangkan ni ayat ke-30, 31, 32 berkaitan dengan fitrah. Menariknya sebuah hadis yang dikemukakan oleh Imam Ibn Kathir dalam tafsirnya. Ada tuan Ibn Kathir tafsir Ibn Kathir ni melihat pada muka 238 jilid yang ke-7. Ini hadis sangat menarik dan sangat berkait dengan apa yang kita bincangkan sebelum ni. Daripada Imam Ahmad, nukilan daripada Iyad bin Himar, satu hari Nabi SAW kutbah. Kerana kutbah ni satu penyampaian Nabi. Inna Rabbi Azza wa Jal amarani an أعلمكم ما جهلتم مما علمني في يومي هذا كل ما نحلته عبادي حلال وإني خلقت عبادي هنا كلهم وإنهم أتتهم الشياطين فأضلتهم عن دينهم وحرمت عليهم ما أحللت لهم وأمرتهم أن يشركوا بي ما لم أنزل به سلطانا ثم إن الله عز وجل نظر إلى أهل الأرض فمقتهم عربهم وعجمهم إلا بقيا من أهل الكتاب وقال إنما بعثتك لأبتليك وأبتلي بك وأنزلت عليك كتابا لا يسره الماء تقرأه نائما ويقظانا ثم إن الله أمرني أن أهرئ قريشا فقلت يا رب إذا يثلغ رأسي فيدعوه خبزة فقال استخرجهم كما استخرجوك واغزوهم نوزك وأنفق عليهم فسننفق عليك وبعث جندا نبعث خمسة مثله وقاتل بمن أطاعك من أصاك قال وأهل الجنة ثلاثة ذو سلطان مقصد ومتصدق موفق ورجل رحيم رقيق القلب لكل ذي قربى ومسلم ورجل عفيف متعفف ذو إيال قال وأهل nari khamsatun adzaifu alladhi la zabra lahu alladhin kum fikum tab'an la yamtaguna ahlan wala mala wa khain alladhi la yaqfa lahu tama'un wa indaka illa khana wa rajulun la yusbihu wa yumsi illa wa yukhadi'uka an ahlika wa malika wa dhakara al-bukhla aw al-kadhiba wa shindhira al-fahish Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa sungguhnya Tuhan memerintahkan aku untuk mengajar kepada kamu satu yang kamu tidak mengetahui di antaranya lah apa yang diberitahu kepadaku pada hari ini seluruh apa yang aku berikan kepada hamba-hamba-Ku adalah halah. dan sungguhnya aku menciptakan seluruh hamba bersuku dalam keadaan hanif ini ayat yang kita bincangkan kataan hanifa maknanya aku ciptakan hamba semua dalam keadaan hanif cenderung kepada kebenaran datang syaitan menyesatkan mereka dari agama dan mengharamkan sesuatu yang telah aku halalkan kepada mereka dan memerintahkan mereka untuk menyembutkan aku tanpa dalil yang aku turunkan kemudian Allah memandang puni bumi lalu Allah muka mereka baik yang bangsa Arab ataupun yang bukan Arab kecuali segelintir ahli kitab lalu dia berfirman Semuanya aku mengutuskanmu hanya untuk mengujimu dan aku uji manusia dengan sebabmu serta aku turunkan kepadamu sebuah kitab yang tidak terhapus oleh air dan kau membacakannya kepada orang yang tidur dan orang Islam. Sungguhnya Allah memerintahkan aku untuk membakar kaum Quraisy. Lalu aku berkata, wahai Tuhan, kalau itu aku lakukan, mereka pasti akan membelah kepalaku serta menjadikan aku seperti sebuah roti. Allah berfirman, keluarkanlah mereka sebagaimana mereka telah mengeluarkanmu. Perangilah mereka, niscaya kami akan berperang bersamamu. Berinfaklah, niscaya kami akan beri nafkah kepadamu. Dan kirimkan satu pasukan, niscaya kami akan mengirim lima pasukan yang seperti itu. Serta perangilah orang yang menentangmu bersama orang yang taatimu. Baginda bersabda, penghuni syurga itu ada tiga, iaitu penguasa yang adil, yang suka bersedekah, seorang lelaki yang penyayang, lembut hati terhadap kaum kerabat dan setiap orang Islam seorang so, lelaki yang menjaga dirinya dan menjaga kehormatan orang lain sebaliknya penghuni neraka itu kata Nabi adalah orang yang lemah dan tidak memiliki kecerdikan di mana mereka mengikuti kamu tanpa mengharapkan keluarga dan juga harta pengkhianat yang tidak menyembunyikan rasa tamaknya sekecil apa pun pasti dia akan mengkhianatinya seorang so, lelaki yang tidak ada pada waktu pagi dan petang melainkan dia memperdayakanmu terhadap keluarga dan hartamu baginda menyatakan mereka berakhlak buruk pendusta dan berperangai busuk jadi ini mencerita kepada kita tentang sabda Nabi SAW berkaitan dengan ada beberapa perkara yang dinyatakan di sini contohnya dalam konteks Hanafi itu Samha iaitu Allah telah menjadikan manusia itu kecenderungan untuk rasa bertuhan dalam diri walau bagaimanapun semua itu pilihan daripada Allah SWT Madailah Ma untuk mengatakan bahawa Allah telah menjadikan fitrah di dalam diri manusia kecenderungan untuk mencari kebenaran kemudian dia memilih sama ada dia memilih untuk mengikuti kebenaran yang sentiasa berada dalam fikirannya kecenderungan beragama itu inilah yang dipanggil sebagai fitrah ini merupakan khilqah alati khuliqah alaihal maulud fil ma'arifah bi-rabbi ini adalah satu yang Allah jadikan dalam diri kecenderungan untuk mengikuti kebenaran jadi Madat untuk kita memahami maksud fitrah ni bahawa Allah telah menjadikan dalam diri manusia rasa bertuhan dan kesedaran kecenderungan untuk mengikutinya kemudian terpulang kepada mereka bagaimana mereka nak milih jalan tersebut. apa pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian, selanjutnya dalam ayat yang berikut bila Allah menyatakan a'udzubillahi minasyaitanirrajim munibina ilaihi wattaqu wa aqimus salah wa la takunu minal musyrikin minalladhina farraqu dinahum wa kanu syi'a kullu hizbin bima ladaihim farihun wa huwa dengan kembali bertawakal kepada yang bertakwa kepada Allah dari segala dan janganlah kamu termasuk orang yang muskutukan Allah iaitu orang yang mencabulkan agama mereka menjadi beberapa golongan setiap tiap golongan merasa bangga dengan apa yang ada pada mereka jadi dalam keadaan orang yang kembali kepada Allah SWT ni bertaubat dia insaf dia memperbaiki amalnya dan mujahadah terhadap segala tuntutan perintah Allah SWT walaupun ada kesukaran padanya wa tegakkan agama itu ikutilah takutilah perintah Allah SWT jadi khitab atau perkataan dalam ayat ini tujukan kepada Rasulullah SAW dan kepada umat baginda hanya saja ayat ni pada awalnya khitab kepada Rasulullah SAW, itu dalam ayat faaqim wajha kalidi hanifa suruhan Allah kepada nabi tapi hakikatnya untuk umatnya juga ini adalah satu bentuk pengagungan ta'zim makam rasul untuk menunjukkan keagungan kedudukan baginda salah kemudian min allazina farraqu dinahum wa orang yang berbeza-beza dan berselisih perihal apa yang telah diutuskan mereka ni mereka sebenarnya mengikut hawa nafsu ada kiraat di sini yang baca dengan faraku maknanya mufaraka maknanya mereka tidak mengikuti jalan lurus yang diutuskan kepada nabi-nabi sebelum Muhammad sallallahu alaihi wasallam dah ada putusan nabi mereka sengaja khalafah apa yang diutuskan kepada Nabi-Nabi itu. Ini satu bentuk kiraan yang menggambarkan tentang golongan yang tidak mahu mengikuti ataupun sengaja mencari persisian dan sengaja membuat penyimpangan daripada jalan lurus yang telah pun diutuskan Nabi-Nabi kepada mereka. Jadi sebelum itu Allah telah mengaparkan dalil-dalil bukti-bukti petunjuk di atas keesaan, kekuasaan Allah dan termasuklah dalam ayat yang lalu mengenai an al Wal-Ba'ath mana tempat berkumpul begitu juga Al-Ba'ath waktu kebangkitan. Kemudian ayat ini meneguhkan tekad Rasulullah untuk melakukan dakwah dengan penuh keyakinan tanpa mempedulikan sikap musyrikin terhadap dakwahnya itu tekanan ataupun penindasan lakukan. Jadi di sini Allah mintakan untuk sentiasa konsisten, persisten dalam melakukan kerja-kerja dakwah ini supaya meneguhkan keimanan dengan penuh keikhlasan kerana itu merupakan fitrah yang Allah jadikan dalam diri mereka. Jadi jika hmm, akidah dan penjelasan ini semua sudah pun nampak jelas di hadapan mereka dengan berdasarkan bukti-bukti yang dikemukakan, maka itulah agama yang sifatnya hanifah iaitu milah Nabi Ibrahim AS perintah Allah SWT kepada Nabi-Nya. Jadi ini adalah menunjukkan satu dalil kepada manusia untuk kekal dan terus melakukan kerja-kerja dalam Islam ini tanpa mempedulikan apa sahaja tomahan dan juga kezaliman yang berlaku terhadap mereka. Jadi munibina ilaihi wattaqu wa aqimus wala takunu minal musyrikin. Ikutlah agama Allah ni sebagai orang yang sedar, orang yang insaf, orang yang kembali kepadanya meyakini kebenaran yang terdapat padanya. Dan jangan kamu merasa takut. Jangan kamu mengabaikan perintah ibadah yang ditetapkan oleh ini. Akan tetapi takutlah kamu kepada Allah dan istiqamahlah kamu lakukan ibadah. Tanamkan kesejarahan tentang muraqabah. Bahawa muraqabah Allah ni perasaan rasa dalam diri tegakkan salat. Salat ni adalah satu melambang, satu syiar, satu jambatan perhubungan dengan Allah SWT. Nanti kita akan lihat ayat-ayat berikutnya bagaimana ayat ni menghubungkan, turut membawakan kepada kita perhubungan dengan manusia pula. Jadi dalam konteks ini terdapat satu hadis yang mengajar kita umat Islam supaya ada perasaan muraqabah Allah yang dipanggil sebagai ihsan. Iaitu hadis Bukhari Muslim yang kita hafalnya dalam susunan hadis 40 yang menawar itu wa'budullah ka'annaka tarahu fa ilam takun fa innahu yarak bahawa ihsan dalam bab muraqabah ni kamu beribadah kepada Allah seolah kamu merasakan dia matikan kamu kalau kamu tidak merasakan demikian sekalipun dia sesungguhnya tetap matikan kamu pernah satu riwayat dalam tafsir menjadi tawari bahawa daripada Yazid bin Abi Maryam, Sina Umar kata radiyallahu anhu berada bersama dengan Muaz bin Jabal lalu Sina Umar bertanya kepada Muaz bin Jabal apa dasar dan juga rukun bagi umat ini pilar bagi umat ini rukun akan hadhil ummah jawapan muaz kepada sayyidina umar tiga perkara wahai sayyidina umar yang pertama ikhlas beribadah kepada Allah dengan memurnikan hanya kepadanya sahaja itu merupakan fitrah yang Allah jadikan dalam diri manusia yang kedua salat jadi dalam ayat ini munibina ilaihi wattaqu wa aqimus wa salat wa la takunu minal musyrikin ini yang kedua iaitu mendirikan salat dan yang ketiga iaitu al asma Asma ni makna dalam konteks ini wattaqu takutlah kamu kepada Allah mana bila umat ini melakukan amal ibadah kepada Allah taala mesti ikhlas yang kedua dalam konteks ini mendirikan dan yang ketiga iaitu menjaga diri mereka dia melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah SWT berbeza sifat orang beriman ni di hujung maka Allah menyatakan min ladhina faraku dinahu muakanu antara sifat orang musyrik pula yang menyatakan di sini jangan kamu termasuk di kalangan mereka iaitu orang yang suka bersisih sedangkan kebenaran telah tampak jelas di hadapan mata kepala mereka putusan Nabi-Nabi yang dihantar kepada mereka tapi mereka ni telah pun mengubah dan juga menggantikan agama fitrah yang Allah wahyukan kepada Nabi-Nabi sebelum itu mereka mempercayai sebahagiannya menolak yang lain mereka ni dalam golongan yang dimaksudkan dalam hadis seperti yang telah kita bentangkan dalam kuliah yang lalu sama ada golongan Yahudi Nasrani Majusi dan golongan yang kita telah bincangkan yang sesat yang lain tiap-tiap golongan daripada mereka ni masuk senang masa bangga dengan apa yang ada pada mereka walaupun perkara itu tidak masuk akal walaupun perkara itu pernah saya nyatakan kepada tuan-tuan seperti kenyataan oleh Al-Imam Abdul Hasan Ali An-Nadwi dan kitab dia tajuk Madha Khasir al alam Min Muslimin Ibnu India itu juta Tuhan yang disembah oleh mereka semua menggunakan akal masing-masing bagaimana sungai yang kotor itu menjadi tempat dibuang dan juga dikumpulkan segala bentuk kekotoran padanya menjadi air untuk diminum dengan tujuan untuk memberi kesihatan iman buat mereka jadi perkara-perkara semikian merupakan perkara-perkara yang ditolak oleh akal dan fitrah yang Allah jadikan sendiri memadailah menggunakan akal pasti akal itu akan membendung ataupun mengelakkan seorang daripada terjumus dalam perkara-perkara semikian tapi kerana manusia ni telah nyatakan dalam ayat yang lalu ayat ke-30 walakin aksaran nasila ya'lamun tapi manusia ni kebanyakan yang tidak mengetahui yang tidak menggunakan akal kerana ini juga mungkin berlaku pada sebagian umat Islam mereka ni bersisi menjadi kumpulan-kumpulan aliran yang berbagai-bagai jadi semuanya condong kepada perkara-perkara yang melibatkan hawa nafsu maka sebab itulah adanya istilah ahli sunnah wal jamaah yang memegang kepada kitab Allah dan sunnah Rasulullah SAW dan apa yang dibawa oleh generasi yang pertama para sahabat tabi'in para a'imatil muslimin jadi inilah seperti disebut dalam hadis Al-Hakim dalam Musadraknya bahawa Nabi telah pun ditanya tentang golongan yang selamat maka baginda telah menjawab maka ala ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Golongan yang selamat ni adalah golongan yang mengikuti dengan teguh, berpegang dengan istiqamah terhadap apa yang aku dan para sahabatku berpegang teguh padinya. Jadi daripada kumpulan yang kita bincangkan ni tuan, dapat kita buat satu kesimpulan bahawa Islam merupakan agama fitrah. Islam adalah agama yang sesuai yang selari dengan naluri dan fitrah asal penciptaan manusia yang telah kita lihat maksud fitrah ni. Jadi fitrah yang maksudkan salah satu daripada apa yang dikemukakan itu menunjuk pada tauhid. Kerana Allah menciptakan manusia ni sejatinya sebagai orang yang mengesakan dan mengikrarkan kewujudan Allah SWT mengiktiraf keesaannya jadi inilah yang dapat kita lihat dalam surah Al-A'raf ayat 172 wa syahadahum ala anfusihim ala sufi rabbikum qalu bala jadi tanya kepada mereka di alam roh apakah aku ni Tuhan kamu mereka menjawab betul bala jadi inilah dia sifat manusia yang lalai dan leka sebaliknya bila keluar ke dunia dengan berbagai perkara yang telah menyebabkannya mengambil eh, pendekatan lain dan milih tempat yang tidak betul keluar daripada milah yang sebenarnya padahal di alam roh dahulu mereka telah pun menyatakan tunduk patuh dan taat perintah Allah SWT. Allah kita akan lanjutkan lagi bincangan dengan kuliah akan datang wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa di jalan raya alhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kita tidak ke